Mungkin ada tambah sedikit lagi latar belakang. Saya seorang jurutera. Jurutera. Isteri saya juru bahasa. Kami ada 3 orang anak. Anak pertama juru reka bentuk. Anak kedua juru fizik. Anak bungsu ialah juru ubat. Semua juru-juru. Mereka tersebar di 4 penjuru di dunia ini. Sherin paling jauh di UK, menetap di situ menikah. Kedua Sean paling banyak belajar. 8 tahun di universiti. Jadi dia ahli saintis, ahli sains. Dan yang bungsu paling berani. Tak boleh fikirlah dia kini di Afrika. Melayani di Sudan Selatan. Tempat perang saudara berlaku. Dan dia sebagai doktor kanak-kanak membantu kesihatan kanak-kanak di medan peperangan. Tapi sekarang sudah tak ada peperangan di Sudan Selatan. Sekarang ada kerajaan perpaduan. Kita doakan. Jadi ketiga-tiga anak kami selalu menopang dalam doa. Mereka perlu doa. Mereka muda-mudi seperti kamulah. Mereka perlu ditopang dalam doa. Okey. Ya, seperti Sandra kata, UMC bahasa istimewa dalam hati kami. Dari awal-awal saya ada, dia ada, dan beberapa orang sini semua ada. Dari dulu-dulu. Okey. Kini saya bekerja di Borneo. Buat masa ini masih bekerja, puji Tuhan. Tuhan sangat baik. Dan kebaikan Tuhan tak ada hujungnya. Sampai hari ini saya masih menikmati berkat Tuhan. Puji Tuhan. Jadi mesej saya dipetik daripada Keluaran 17. Ada 9 ayat. Dan saya mau menjemput semua orang membacanya. Jadi saya mau, okey, boleh, okey. So saya cuba dulu, okey, jalan belajar, okey. Belum, okey, sana belum tukar. Mari kita baca dulu. Ada yang putih, ada yang kuning. Saya mau menjemput kamu membaca bahagian yang kuning, ayat yang kuning. Saya baca ayat yang putih. Boleh? Ya. Keluaran 17, 8 hingga 16. Kemudian datanglah orang Amalek dan berperang melawan orang Israel di Rafidim. Kemudian Harun dan Hur menopang tangan Musa, seorang di sisi yang satu dan seorang lagi di sisi yang satu lagi, sehingga tangannya tetap terangkat sampai terbenamnya matahari. Okey, teruskan 13 ayat 13. Saya baca, maka Yosua, betul ya? Okey, sorry ya. Maka Yosua melumpuhkan Amalek dan pasukannya dengan mata pedang. Ayat 14. Maka Musa membina sebuah mazbah, iaitu tempat pembakaran korban, dan menamainya Tuhan itu panjiku. Puji Tuhan ya. Saya ada sedikit perkongsian untuk memulakan mesej ini.
Saya tertarik dengan seorang insan dalam gambar, lukisan gambar ini. Dalam gambar ini ada Musa, ada Harun atau Aaron, dan ada Hur. Tapi saya tertarik dengan Hur, kerana Hur kita tidak kenal. Dia hidup di bayang-bayang Musa. Musa pemimpin besar, Harun imam besar, tapi Hur siapa tahu? Jarang orang tahu. Dia tidak sebesar seperti Musa, tidak sukses seperti Yosua, tetapi dia wujud pertama kali dalam Alkitab. Hur, dia bukan nombor satu. Musa nombor satu. Dia kedudukan berapa? Nombor dua, nombor tiga. Okey. Hur seorang penolong. Sebut bersama saya, penolong. Ya. Yeah. Hur seorang pembantu. Pembantu, hai pembantu. Jadi dia nombor dua. Untuk menjadi nombor satu dalam satu syarikat atau dalam satu organisasi, sangat tinggi risikonya. Bila prestasi syarikat naik, luar biasa perasaannya. Tapi kalau hasil menjunam, nombor satu harus dibuang kerja, betul lah. Jadi saya pernah menjadi nombor satu ketika dahulu. Nombor satu dalam syarikat. Saya bertahan 2 tahun saja, lalu kena buang. Saya kata tak apa. Saya pergi ke tempat lain di negara lebih kecil di Borneo. Saya cuba nasib di sana untuk dapat jawatan nombor satu. Tapi surat tawaran datang, saya perlu air mungkin. Take the canister for me. Saya memohon jawatan nombor satu. Bila surat tawaran datang, saya nampak penolong. Jawatan hakiki penolong. Jadi nombor 2. Water, sorry. Saya kecewa sedikit. Tetapi Tuhan tahu ada kebaikan. Ada kebaikan di sebaliknya. Saya bertahan 12 tahun. 2+10 di Borneo, di negara jiran. Ini ada kisah yang lucu. Saya sering fikir lucu. Saya pergi sana nombor 2. Yang nombor 1 itu bos saya lepas beberapa tahun kena buang. Kemudian saya masih sambung kontrak. Kemudian datang bos kedua, sungguh baik orangnya, prestasi bagus. Entah kenapa. Apa salah saya tidak tahu, dia pun kena buang selepas 2 tahun. Kemudian datang bos ketiga, nombor 1. Saya masih sambung kontrak sebagai nombor 2, penolong. Bos ketiga, sangat dinamik, sangat ganas. Dia terus terang cakap kepada saya mau kamu letak jawatan. Dia terus terang dalam mesyuarat semua manager di depan, dia kata tak ada malu untuk letak jawatan. Kalau prestasi tak jadi, keluar pintu di sana. Luar biasa. Dalam macam film, suruh saya keluar. Kemudian lama kelamaan, Tuhan bantu saya ada hasil. Lepas 2 tahun, yang nombor 1 itu pun kena buang. Saya masih bertahan. Jadi ini sedikit lucu dan saya fikir mungkin ini ada kaitan dengan Hur. Jadi penolong, risiko tidak tinggi. Saya bertahan 12 tahun di Brunei kerana saya menjadi orang kedua. Di sini ada banyak orang penolong, pembantu, semua menjadi pihak kedua. Ada kebaikan di sebaliknya.
Tetapi saya mau berkongsi bahawa siapa dia nombor satu dalam hidup kita? Siapa nombor satu dalam hidup kita? Tuhan. Saya mau berkongsi tentang Tuhan. Dan tajuk saya ialah tangan terangkat ke takhta. Dan ada 2 poin sederhana saja. Poin pertama ialah kita beroleh kemenangan kerana campur tangan Tuhan. Dan kisah ini jelas digambarkan dalam Keluaran 17 ayat 8 dan 9. Ayat 8. Kemudian datanglah orang Amalek dan berperang melawan orang Israel. Siapa orang Amalek? Orang Amalek adalah kaum perompak yang mencari orang lemah untuk menyerang dan merampas harta mereka. Kaum perompak, pemburu yang merayau-rayau. Dalam Alkitab, mereka adalah musuh ketat orang Israel. Mereka di sini mau menghapuskan bangsa yang terpilih. Dan waktu Saul, Raja Saul pun dibunuh oleh seorang Amalek. Dan waktu Esther di Iran, di kerajaan Babylon, orang Haman, orang Amalek mau menghapuskan semua orang Israel. Hampir-hampir dilaksanakan. Jadi kaum Amalek melambangkan musuh ketat orang Israel. Bagaimana siapa orang Israel? Orang Israel? Kita faham di sini ya, harus faham. Orang Israel tinggal 400 tahun di Mesir atau 430 tahun. Mereka, apa nafkah hidup mereka? Mereka adalah hamba abdi. Mereka pembuat batu bata. Mereka buruh kasar, kuli. 400 tahun bermakna, saya kuli, bapa saya pun kuli. Datuk nenek kuli. Nenek moyang kuli. Leluhur semua buruh kasar kuli. Mereka mahir sekali sebagai kuli. Bagaimana untuk menyerang orang Amalek? Bolehkah? Bangsa hamba abdi, tak ada seorang pun tahu berperang. Yosua, Musa kata kepada Musa, Yosua, kamu cari beberapa orang kuat pergi menyerang. Arahan dari Tuhan. Yosua, kamu pergi cari beberapa orang kuat menyerang, melawan balik. Pekerjaan mustahil. Tak ada seorang pun yang pernah ada senjata berlawan. Kaum hamba kuli. Namun begitu Yosua juga terus Yosua pun melaksanakan apa yang dikatakan Musa kepadanya dan memerangi orang Amalek. Sementara Musa, Harun, Hur naik ke bukit. Ini momen bersejarah bagi Tuhan melaksanakan rancangan besarnya. Tuhan mau mengajar satu pelajaran yang sangat penting kepada umatnya. Orang Israel, termasuk Musa, Yosua, Harun, berada dalam kedudukan yang paling lemah. Dan itulah masa musuh menyerang. Kebenaran ini juga benar hari ini. Waktu kamu dalam keadaan yang lemah, paling lemah, musuh tunggu untuk menyerang kamu. Kita harus hati-hati. Jadi, Yosua, orang Israel, turun ke medan peperangan, berlawan. Itu adalah alam nyata. Di situ mereka berperang, itu adalah aksi sebenar. Menang kalah ditentukan di situ. Mereka berperang, mereka bertarung nyawa,
berperang. Betul lah. Kalau menang kalah itu sajalah. Kalau kalah itu saja. Kalau menang di situ saja. Tapi orang Musa, Harun dan Hur, dia naik ke bukit. Musa disuruh Tuhan mengangkat tongkat Allah. Naik ke bukit. Dan Musa mengangkat tongkat itu menghala kepada peperangan. Orang berperang di bawah bukit. Dan di situ Musa, Harun, memperhatikan sesuatu yang ajaib. Mereka mengangkat tongkat Allah di atas bukit, menopang mereka yang melawan di bawah bukit. Sesuatu yang ajaib. Ada kuasa Tuhan. Apabila Musa naikkan tongkat, angkat tangan, orang Israel menang. Apabila dia turun tangan, orang Amalek menang. Saya tidak tahu bila mereka belajar, tapi itu yang berlaku. Naik tangan, naik tongkat, orang Israel menang. Turun, mereka kalah. Jadi Musa harus menaikkan tongkat selama-lamanya. Tetapi lama-kelamaan dia letih. Saya mau menyampaikan mesej di sini bahawa ada aksi di atas bukit yang boleh mengontrol keadaan di bawah. Ada pertarungan yang lebih hebat di udara. Perlawanan bukan dengan darah daging, tapi perlawanan dengan penghulu dunia dan penguasa kegelapan. Inilah yang terjadi apabila Musa mengangkat tangannya, orang Israel menang. Apabila dia menurunkan tangannya, orang Amalek menang. Perhatikan bahawa walaupun Yosua telah memilih orang yang paling kuat untuk berlawan. Walaupun orang Israel sudah mengikut telunjuk Tuhan. Mereka melakukan kehendak Tuhan untuk pergi berperang. Walaupun orang Israel mengalami dengan nyata hadirat Tuhan menyertai mereka dengan tiang api di waktu siang dan tiang api di waktu malam dan tiang awan di waktu siang. Walaupun semua ini berlaku, melainkan Musa mengangkat tangannya, orang Israel akan kalah. Melainkan Musa mengangkat tangan dan tongkat Allah, orang Israel kalah. Jadi, kunci perjuangan bergantung kepada apa yang Musa, Harun, melakukan di alam rohani. Kuncinya ialah apa yang berlaku di alam rohani yang menentukan perjuangan di alam yang nyata. Saya ingin berkongsi tentang hal ini, kebenaran ini, dengan kisah saya dahulu. Suatu masa dahulu saya dihantar ke Hong Kong untuk bekerja. Saya gunakan gambaran di mana saya dilemparkan di tengah-tengah lautan besar. Dibiarkan untuk berenang atau tenggelam. Itu perasaan saya. Tetapi saya mengalami pekerjaan dan campur tangan Tuhan yang luar biasa yang ingin saya kongsikan. Saya seorang jurutera back office, kerja di belakang. Saya diberi jawatan untuk pergi ke Hong Kong untuk memulakan bisnes baru di Hong Kong. Saya dihantar seorang diri pergi Hong Kong. Dengan galakan isteri saya pergi jugalah. Saya
Mulakan perniagaan dari ground zero. Tak ada pengalaman. Takut-takut. Tapi kerana saya pergi, saya mendapat visi dan kata-kata Tuhan bahawa harus pergi, saya pergi. Saya pergi seorang diri, saya syok sendiri ya. Saya pilih bangunan yang tinggi-tinggi di tengah, saya sewa pejabat di sana. Seorang diri. Padahal saya tahu saya akan gagal. Bukan saja saya orang pemalu, bukan saja saya takut-takut, saya tiada pengalaman dalam bisnes. Saya jurutera. Untuk menjadikan seorang jurutera, menjadi international salesman di kota yang maju sekali, mustahil. Seperti menjadikan monyet menjadi singa. Tidak mungkin. Jadi terus terang, secara jujur, saya tunggu masa untuk lemas. Itu yang benar-benar berlaku. Tetapi, saya ada isteri, partner yang paling kuat. Saya takut dia berani. Saya mau menyerah, dia tidak menyerah. Saya puji Tuhan kerana ada isteri yang kuat doa, pendoa yang kuat. Dia tidak menyerah. Dan kita memohon campur tangan Tuhan. Dan Tuhan campur tangan, lama kelamaan dalam tempoh 1 tahun kami dapat hasil. Jadi tak kena buang kerja. Puji Tuhan. Dan bila hasil bertambah, hasil naik, pangkat saya pun naik. Buat pertama kali kerjaya saya menyerlah. Saya sebagai star employee, bekerja cemerlang. Buat pertama kali, kerana campur tangan Tuhan. Walaupun saya dalam keadaan yang tidak mungkin berlaku. Seperti orang Israel, tidak keadaan yang paling lemah. Tetapi Tuhan campur tangan. Dan saya tuliskan ayat di situ, menang kalah ditentukan di alam yang tidak kelihatan. Saya menggalakkan masing-masing. Kita harus meminta campur tangan Tuhan kerana perjuangan. Menang kalah dalam perjuangan hidup tertakluk kepada kehidupan rohani. Apa yang kita lakukan dalam alam rohani? Kita mengundang campur tangan untuk mengatasi masalah dan kesulitan dan kesukaran. Semua keluarga apa saja. Ini poin yang pertama. Kita beroleh kemenangan kerana campur tangan Tuhan. Menang kalah, untung rugi, sukses gagal ditentukan di alam rohani yang tidak kelihatan. Kita beroleh kemenangan kerana hidup rohani kita, peperangan rohani kita. Di atas bukit, Musa, Harun, Hur mengundang, menyuruh campur tangan Tuhan. Dan langkah itu menjadi faktor penentu yang mengontrol peperangan di bawah bukit. Jadi ibu bapa yang ada di sini, ya anak-anak, kita harus menopang anak-anak kita. Hai kaum orang muda-mudi, harus belajar untuk menopang tangan yang lelah. Saudara-saudara kamu yang sudah merasa lelah. Saya mau berkongsi satu lagi kesaksian. Tadi kesaksian saya, sekarang kesaksian isteri. Ini adalah rencana dalam community digital 2 tahun dahulu di ambang maut. Pengalaman seorang pesakit COVID-19, Hanasiu, itu nama dia, di ambang maut. Pendek cerita, keadaan dia melarat. Hari demi hari tak boleh bernafas. Sampai ke hari 7, ada hasil ujian ubat menunjukkan tahap ferritin. Naik paling tinggi. Kalau ukuran ferritin biasa ialah 100, ukuran ferritin naik ke 1,500.
ada hasilnya. Jadi dia seperti ditulis, seperti perjalanan ke maut. Seperti mau mati. Dan apa yang lebih susah ialah banyak orang kenalan mati. Jadi isteri berkata dia pun hampir mampus. Itu keadaan yang sangat cemas. Satu ketika yang sangat cemas. Dia di Malaysia, saya di Borneo, anak di Singapura, satu lagi anak di Australia, satu lagi. Semua tak ada, dia seorang diri. Dia harus pandu kereta pergi hospital. Dan di hospital dia akan mati seorang diri. Tetapi benda itu dia berlaku kerana dia berkongsi dalam rencana community digital, kamu masih merujuk. Dia merasa satu masa keadaan berputah, bilik berputah. Dia tak boleh bernafas. Dan dia kata dia mengangkat kedua-dua lengan. Yang lemah itu dia angkat kedua-dua lengan ke atas. Mengundang campur tangan Tuhan. Tak ada orang menopang dia. Jadi saya tak tahu berapa lama dia pegang tangan di atas. Tuhan sembuhkan saya. Tiba-tiba dia merasa suatu tiupan angin meniup, menerusi dia, menyentuhnya. Dan tiba-tiba dia rasa dia boleh bernafas. Tuhan telah menyembuhkan dia. Saya menceritakan hal ini kerana ini benar-benar dia berlaku. Dengan tangan yang terangkat ke takhta Allah. Dia menyeru campur tangan Tuhan. Dia mau hidup lagi kerana dia ada tugas yang belum selesai. Dan Tuhan menjawab. Tak ada masalah untuk kita mengangkat tangan. Kerana itu peluang kita untuk menjemput Tuhan campur tangan. Itu adalah cara untuk menyiapkan jalan untuk kemenangan dalam hidup. Dalam apa sahaja keadaan. Jadi itu kesaksian isteri saya. Dan Tuhan menyembuhkan dia. Dan itu satu masa yang paling bagus bagi pengalaman kami. Di gereja, kita banyak yang biasa mengangkat tangan dalam penyembahan. Ada yang tidak selesa. Saya fikir dari latar belakang yang gereja lain. Tapi tak ada salah, tak ada betul. Tak ada salah, tak ada betul. Tapi dalam Alkitab ada banyak hamba-hamba Tuhan yang mengangkat tangan. Untuk menyeru, merayu campur tangan Tuhan. Saya tidak akan sebut apa yang berlaku dengan dalam Alkitab. Saya tahu Musa, Raja Salomo, waktu mereka mengangkat tangan, selepas itu berlaku guru, kilat. Dalam Salomo, api turun untuk membakar barang persembahan di mezbah. Ezra, Nehemiah, mereka mengangkat tangan. Tapi saya mau berkongsi tentang apa yang kita perlihatkan. Waktu di Borneo, saya dan isteri, ada hujan rintik-rintik. Langit gelap. Kemudian tiba-tiba kami melihat pertunjukan kilat sambar menyambar, guru, petir, sangat luar biasa. Kilat mencerahkan semua langit di kami. Kami duduk di sana memuji Tuhan kerana pertunjukan kilat sambar menyambar itu selama 1 jam. Kami duduk, ambil video semua, memuji Tuhan, berdoa untuk bangsa. Kami dikurniai satu pertunjukan yang luar biasa di mana ada petir, guru, kilat untuk 60 menit sampai kami yang keluar panggung wayang kerana sudah lama, sudah 60 menit masih berterusan. Itu pengalaman bahawa Tuhan boleh campur tangan dalam hidup kita.
Seterusnya, ayat 12. Saya baca, akan tetapi lama-kelamaan tangan Musa menjadi letih. Oleh sebab itu mereka mengambil sebuah batu dan meletakkannya berdekatan dengan Musa supaya dia dapat duduk di atasnya. Kemudian Harun dan Hur menopang tangan Musa, seorang di sisi yang satu dan seorang di sisi yang satu lagi, sehingga tangannya tetap terangkat sampai terbenamnya matahari. Maka Yosua melumpuhkan Amalek dan pasukannya dengan mata pedang. Saya mau menyampaikan dengan tajuk di situ, menjadi orang seperti Hur. Musa di bukit, Yosua di bawah bukit. Mereka dua pemimpin hebat yang disanjung. Tapi ada dua susuk lagi yang tungkus lumus, bekerja keras dan bersungguh-sungguh, yaitu Harun dan Hur, untuk menjayakan pertempuran supaya dimenangkan. Harun dan Hur, merekalah vira sejati dalam kisah ini. Mereka harus kita sanjungi. Kemudian Harun kita kenal, dia imam besar. Siapa kenal Hur? Hur kita tidak tahu apa-apa. Hur disebut pertama kali dalam Keluaran. Dia muncul entah dari mana. Dia melakukan sesuatu yang hebat. Kemudian dia hilang entah ke mana. Itu Hur. Tetapi oleh kerana orang seperti Hur, seluruh bangsa diselamatkan. Seluruh bangsa mendapat kemenangan besar. Jika tidak kerana orang seperti Hur, Musa akan gagal, Yosua akan tewas. Syukur kepada Tuhan kerana ada orang seperti Hur, dan hari ini saya mau memberi penghormatan kepada semua orang, setiap Hur yang ada di sini, ya. Orang yang bertungkus lumus, bekerja keras, bersungguh-sungguh dalam tugas yang dianggap kurang penting. Tugas-tugas kecil yang dianggap tidak penting. Tapi mereka tetap melayani dengan setia. Hormat, puji Tuhan. Ya. Tidak apa, kamu kurang dikenali, kamu jarang diiktiraf dan tidak sangat dihargai. Tapi kamu ingat, kita menjadi Hur. Tuhan mau orang menjadi Hur supaya kita mempunyai peranan yang istimewa dalam kerajaan Allah. Di belakang setiap pemimpin ada sejumlah besar orang seperti Hur. Betul? Mereka yang berdoa, menanggung beban di belakang. Mereka berpuasa, mereka berperang melawan kuasa kegelapan dan penghulu di udara. Jika tiada orang yang berdoa dan mencari wajah Tuhan, banyak pelayanan tidak akan berkesan. Jadi kalau kita mau keterobosan, kita mau menembusi tembok halangan, kita mau menang dalam perjuangan, kita perlu orang-orang seperti Hur. Ya, kita semua dipanggil untuk menjadi seperti Harun dan Hur. Mungkin satu hari kemudian kita dipanggil untuk menjadi Musa. Tapi hari ini sejumlah besar orang, hai pembantu, hai penolong, ya, hai timbalan-timbalan, ya. Tuhan memanggil kamu menjadi Hur. Kerana itu yang menentukan kejayaan dalam kerajaan Tuhan. Jadi mesej saya sederhana. Poin kedua, poin pertama kita beroleh kemenangan kerana campur tangan Tuhan. Kedua, kita beroleh kemenangan apabila kita menumpukan perhatian kepada Yesus. Ini kita baca dalam ayat seterusnya, ayat 14. Tuhan berfirman kepada Musa, tulislah hal ini dalam kitab sebagai peringatan dan sampaikan
kepada Yosua bahawa aku akan menghapuskan segala kenangan terhadap orang Amalek dari bawah kolong langit. Maka Musa membina sebuah mazbah, iaitu tempat pembakaran korban, dan menamainya Tuhan itu panjiku. Kerana katanya, tangan terangkat ke arah takhta Tuhan, dan Tuhan berperang melawan Amalek turun-temurun. Apa itu Yahweh Nisi? Maksud dia, Tuhan panjiku, Tuhan benderaku. Ya. Musa meninggikan tongkat Tuhan. Tongkat Tuhan dipegang tinggi-tinggi, dikibarkan. Israel menang. Tongkat itu lambang hadirat Tuhan, lambang kuasa Tuhan. Jadi kemenangan yang orang Israel peroleh ialah kemenangan milik Tuhan sendiri. Tuhan yang membawa kemenangan. Yehova Nisi. Jadi peristiwa itu mengakibatkan Tuhan memberikan nama Yehova Nisi atau Yahweh Nisi untuk dijadikan peringatan dan diperintahkan supaya dituliskan dalam Alkitab. Tuhan perintah supaya hal ini dituliskan kerana ia mengandungi sesuatu ajaran yang sangat penting untuk hidup kita. Yahweh Nisi, Tuhan adalah panjiku. Dalam peperangan, bendera adalah lambang sebuah negara. Bendera adalah lambang pasukan kaum. Kita menghormati, askar-askar menghormati bendera. Kerana di situ mereka berhimpun, berkumpul. Dan dari masa ke masa berkumpul semula untuk mendapat arahan. Ya, bendera adalah tempat junjungan kita. Semangat, seia, sekata, sejiwa, sehati kita letak pada menjunjung bendera. Bendera adalah lambang begitu. Dengan cara yang sama, Yahweh adalah tempat tempuan kita. Yahweh adalah tempat tempuan kita, adalah sau perlindungan, adalah sumber kekuatan. Kita harus selalu berkumpul kepada Yahweh. Yahweh panji kita. Yahweh Nisi. Hanya disebutkan satu kali saja di dalam Alkitab, Yahweh Nisi. Tuhan panji kita. Dalam rancangan Tuhan, rancangan besar Tuhan, kebenaran Yahweh Nisi dilengkapkan lagi. Dalam perjanjian baru, apabila Yesus muncul sebagai penyelamat dunia, Yesus Kristus ditinggikan di salib, kayu salib. Ditinggikan sebagai penyelamat bagi bangsa-bangsa. Yesaya 11. Sebagai penyelamat bagi suku-suku. Sebagai penyelamat bagi Cina, India, Kadasan Bayu, Kadasan Dusun, anak sulung dan anak-anak yang lain. Untuk semua bangsa, semua suku, Yesus ditinggikan menjadi penyelamat dunia. Yehova Nisi. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada penyelamatan. Bukan saja untuk orang di sini, tapi untuk semua suku-suku bangsa. Dalam Yesus kita ada perlindungan. Dia adalah sau. Dia adalah sumber kekuatan. Yesus Kristus di pihak kamu. Di dalam kamu, bersama kamu, di sekeliling kamu. God is for you, in you,
with you and around you. Tuhan bekerja melalui kamu supaya kamu menang. Bukan untuk diri sendiri, tetapi untuk membawa kemenangan kepada orang lain. Kita menopang orang lain juga untuk menang. Yes, Yahweh Nisi. Kita beroleh kemenangan apabila kita menumpukan perhatian kepada Yesus Kristus, tempat perlindungan kita. Ini kesimpulan saya dari 2 poin. Syukur kepada Allah yang sentiasa memimpin kami ke arah kemenangan dalam Kristus. Ya. Hari ini kita kaum-kaum pembantu, kaum-kaum penolong, kaum-kaum orang kedua, timbalan, generasi muda, kita harus belajar mengangkat tangan supaya Yesus ditinggikan, penyelamat dunia dinyatakan. Kita mengangkat tangan bukan syok sendiri, kita mengangkat tangan ke takhta Tuhan, di mana panglima dunia ini diundang untuk melakukan kehendaknya. Waktu kita mengangkat tangan, kita mempersiapkan jalan untuk kemenangan. Kita membuka peluang untuk Tuhan bertindak. Jadi, hai adik-adik semua, kalau kamu tidak selesa angkat tangan, belajarlah angkat tangan. Terus angkat tangan. Karena kamu mengundang campur tangan Tuhan. Kamu merayu kemenangan untuk hidup kamu. Kamu merayu supaya Tuhan membawa jawapan kepada kesulitan hidup. Ya. Saya juga menggalakkan kaum-kaum seniors. Terus angkat tangan. Orang generasi muda, generasi junior mengamati generasi seniors. Kamu harus terus mengangkat tangan, jangan berhenti, ya. Jangan menyerahkan kepada generasi muda. Ya, kita harus terus mengangkat tangan, berperang di alam udara. Ya, saya mengajak semua orang berdiri, kan saya tutup dalam doa. Adakah kamu mau? Ya, saya serahkan kepada Pastor Linda. Ya, sekarang ya kita buka ruang untuk Tuhan bekerja. Haleluya. Terima kasih Brother Syu untuk penyampaian firman Tuhan yang sangat luar biasa. Dan hari ini sebagai anak Tuhan yang telah meresponi firman Tuhan. Ya, di dalam hidup kita tidak ada pengharapan kita selain daripada kita mengarahkan pandangan mata kita tertuju kepada pribadi yang memanggil kita dan menebus hidup kita. Dan mari kita naikkan sebuah penyembahan di hadapan Tuhan. Ya, kita naikkan penyembahan ini karena kita mau bersyukur. Dan mari sekali lagi kita refleksi dalam kehidupan kita. Ya, bagaimana kehidupan kita hari-hari ini? Adakah kita mengandalkan ataupun kita menggunakan kekuatan kita berhadapan dengan isu-isu yang terjadi dalam hidup kita? Ataupun dalam keadaan di mana kita mengalami kesulitan, kesusahan dalam hidup kita, kita mengangkat tangan kita mengarah ke takhta Tuhan dan meminta pertolongan. Hari ini kita diperingati dengan firman Tuhan. Dan mari sekali lagi responi kebenaran itu dengan benar dalam hidup kita. Terima kasih Tuhan, haleluya. Oh, Jesus. Ku menyembah dalam kudus hadirat-Mu. Hampiri takhta kasih karunia-Mu Bapa, kekuatanku.
kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku. Hanya Kaulah segalanya. Sekali lagi kita mau katakan dengan lebih sungguh. Ku menyembah, Ku menyembah dalam kudus hadirat-Mu. Hampiri takhta kasih karunia-Mu Bapa, kekuatanku, kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku. Hanya Kaulah segalanya. Yes Lord, haleluya. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku yakin Tuhan, ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Amen. Haleluya. Haleluya Lord, segenap hatiku, segenap hatiku. Amen Jesus, haleluya. Sungguh besar, sungguh besar Kau Yesusku. Segenap hati, segenap hatiku menyembah-Mu. Kau besar, Kau besar, Kau besar Tuhan. Amen Jesus, haleluya. Sungguh besar Kau Yesusku. Segenap hatiku menyembah-Mu. Kau besar, Kau besar, Kau besar. Sekali lagi katakan, Kau besar, Kau besar. Haleluya. Oh Yesus Tuhan, ku yakin Kau hadir di sini. Amen Jesus, kami tahu Engkau ada di sini. Dan kami tahu bahwa Engkau mengasihi setiap kami yang ada di sini dengan kasih-Mu yang kekal. Dan oleh itu Bapa, kami bersyukur Tuhan, kalau kami ada di sini hari ini, semua karena anugerah dan kasih setia Tuhan. Tidak ada yang seperti Engkau Bapa Surgawi. Haleluya Lord Jesus. Haleluya Lord Jesus. Haleluya Lord Jesus. Haleluya. Yes Tuhan. Tak terbatas, ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan, Haleluya. Kesembuhan terjadi di sini. kesembuhan Haleluya. Pemulihan akan terjadi. pemulihan. Yes Lord.
terjadi di sini. Haleluya, mari kita angkat tangan kita di hadapan Tuhan. Bapa, pada pagi hari ini kami sangat bersyukur Tuhan, karena firman-Mu yang kami pelajari adalah ya dan amin Bapa. Dan kami percaya kebenaran itu adalah sumber hidup dan kekuatan bagi kami. Biar setiap umat-umat-Mu Bapa pulang dan menerima keyakinan bahwa Tuhan sesungguhnya Bapa, apabila kami menyerah kepada Engkau dan ketika kami mengangkat tangan kami ke takhta-Mu Tuhan, Engkau mendengar dari takhta-Mu yang kudus dan menjawab kami. Kalau hari ini ada di antara anak-anak-Mu, umat-umat-Mu yang dalam keletihan, dalam isu-isu yang berat, Tuhan, ketika mereka mengangkat tangan mereka ke takhta kudus-Mu, kiranya Engkau menjawab mereka. Kiranya Engkau berbelas kasihan kepada mereka, dan Engkau akan menyatakan kasih dan kuasa-Mu, sehingga setiap mereka akan mendapat jawaban dari setiap pergumulan-pergumulan mereka. Mereka akan mendapat pembebasan dari tekanan-tekanan yang menekan mereka. Dan kalaupun ada yang sakit, mereka akan dipulihkan. Mereka akan pulang dengan damai sejahtera. Mereka akan mendapat kekuatan yang baru. Terima kasih. Terima kasih. Jemaat Tuhan yang dikasihi, pulanglah dengan damai sejahtera yang daripada Tuhan, yang menguasai dan menjaga hatimu dari setiap pencemaran dunia ini. Biarlah engkau menanamkan dan menjadikan benih firman ini hidup di dalammu, sehingga benih itu bertumbuh menjadi dewasa dan akan menghasilkan buah roh yang memuliakan Allah. Sehingga engkau akan bangkit menjadi saksi-saksi Kristus yang berimpak, yang berkesan di muka bumi, yang di dunia yang penuh dengan kegelapan. Engkau akan menjadi alat kemuliaan dan senjata-senjata di tangan Tuhan untuk mengalahkan kekuatan-kekuatan kuasa musuh. Menjadi saksi yang luar biasa, menyatakan kuasa dan kemuliaan Tuhan. Pulanglah dengan damai sejahtera, dengan berkat penyertaan yang daripada Tuhan sendiri. Terima kasih, dan apapun yang kau kerjakan semuanya diberkati 10 kali lipat, 30 kali lipat, bahkan 100 kali lipat dalam ribaanmu. Berkat yang berkelimpahan di dalam nama Yesus kami isyiharkan terjadi kepada anak-anak Tuhan yang percaya. Mari sama-sama kita katakan amin, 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 amin. Haleluya, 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 haleluya.